Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini saya berkongsi berkaitan siapa itu Public Gold. Yang pertama, Public Gold merupakan syarikat pelaburan emas yang terbesar di Malaysia. Syarikat Public Gold telah bermula pada 23 Mei tahun 2008 dan tahun ini merupakan tahun ke-13 syarikat Public Gold telah beroperasi. Alhamdulillah, sekarang di seluruh Malaysia terdapat 17 cawangan Public Gold. Di setiap negeri ada cawangan-cawangan Public Gold kecuali di negeri Perlis, satu di Singapura dan juga satu di Indonesia. Dan setakat ini Public Gold ini telah terbukti, yang mana terdapat lebih setengah juta pelanggan dan juga dealer di bawah naungan Public Gold. Semua proses jual beli bersama Public Gold adalah disahkan patuh syariah, dan Public Gold juga ada buat hubungan kerjasama dengan syarikat-syarikat gergasi Malaysia seperti syarikat POS Malaysia. Jom bermula menyimpan emas bersama Public Gold. Inginkan bimbingan, sila rujuk komen di bawah.